آمين. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Amma ba'd. Yang dimuliakan Tuhan Pengerusi dan ahli-ahli jawatan kuasa surau, yang berbahagia tuan-tuan imam, tuan-tuan bilal, tuan-tuan guru, para alim ulama tempatan, seterusnya tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, setinggi syukuran kita tujukan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kerana pada malam ini Allah izinkan kita untuk berada di dalam majlis yang paling mulia, iaitu majlis ilmu. Mudah-mudahan hadirnya kita dalam majlis ini akan menambah keberkatan dalam hidup kita, dapat kita melaksanakan perintah Allah dengan sebenar-benarnya, dan dapat kita keredaannya, dan dapat kita ganjaran-ganjaran yang dinantikan oleh Allah di akhirat bagi mereka yang benar beriman dan beramal soleh. Mudah-mudahan kita masuk dalam golongan orang-orang yang beriman dan beramal soleh itu mendapat syurga yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan itu selamat kita di dunia dan selamat juga kita di akhirat kelak, mudah-mudahan. Jadi untuk malam ini kita sambung lagi pembacaan kita. Kita masih lagi membaca surah Saf. Belum habis lagi. Betul? Surah Saf nanti kita cari surah Saf dulu. Surah Saf. Kena surah Qaf. Surah Qaf Surah Qaf. Kalau kitab saya ni muka surat 477. 200 kan ada? 277 kan? Dua sudah tujuh, betul ya? Kita masih lagi membicarakan tentang perkara-perkara yang apa? Perkara-perkara yang yang akan berlaku di akhirat kelak. Namanya surah Qaf. Qaf ni satu huruf dari Al-Quran. Maknanya Allah yang tahu, dia tak tahu. Ada beberapa ayat itu. Jadi kita baca separuh dulunya, baru lagi belum kita baca. Keterangan yang belum kita baca lagi. Yaitu yang pertama, Qaf demi Al-Quran yang mulia. Sudah dibaca sudah ya. Yang pertama. Yang kedua, mereka heran kerana datang kepada mereka seorang pengancam berita yang menakutkan, dan dari golongan mereka sendiri. Yang ngancam itu orang golongan mereka juga, satu keturunan dengan dia. Orang-orang yang kafir semua berkata, orang yang kafir sama-sama berkata, ini adalah satu perkara yang ajaib, yang pelik. Apa dia kabur tentang berita-berita yang menakutkan? Apakah kami yang ketiga? Apakah kami yang sudah mati akan jadi tanah, jadi jadi lebu, hancur, boleh mati balik? Bila dah kami yang sudah mati dah jadi tanah akan dibangkitkan semula. Yang demikian itu adalah satu jarak waktu yang amat jauh. Mati lama, ada 1000 tahun ada yang sudah tahun pada mati, tapi boleh bangkit balik. Mati halal. Itu dah dibaca dulu. Untuk malam ini disambung lagi, yaitu anggapan yang demikian dibantah Allah. Allah melawan pendapat-pendapat yang menentang dengan perkataan yang firman-Nya. Ada ayat yang kena, ayat yang kena dibangkit oleh Allah SWT. Apa dia ayatnya? Tidakkah mereka melihat langit di atas mereka, bagaimana kami
membangunkannya, dan kami hiasi dengan planet-planet, sedangkan ia tidak mempunyai belahan-belahan. Tengok langit bumi di atas. Tak pernah buat apa? Afalam yanzuru ila samai fawqahum kaifa banainaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj. Ada ayat Quran kan? Kerana itu dah. Kamu tengok langit di atas tu, yang tak ada apa tak ada, dihiasi dengan planet-planet itu lainnya. Asalnya tak ada, sekarang dah ada. Kami bangunkannya dan kami hiasi dengan planet-planet, sedang ia tidak mempunyai belahan-belahan. Tak ada siapa yang menjadikannya. Allah jadi gitu. Macam nampak ke? Langit itu di atas tu, tiang pun tak ada, tidak roboh, tidak perlu menimpa kita. Itulah, kamu tak nampak ke? Allah nanya manusia tak percaya. Yang tujuh, apabila sedang bumi kami hamparkan. Bumi ini kami hamparkan. Kami tancapkan padanya gunung-gunung jadi pasak bumi. Kami tancapkan, kuatkan bumi itu, teguhkan bumi itu dengan gunung-gunung. Kami tumbuhkan padanya tumbuh-tumbuhan. Tumbuh-tumbuhan serba macam yang indah-indah. Tengok tumbuhan cantik. Apa kita gunanya? Tabsiratan wa dzikra likulli 'abdin munib. Yang ketujuh. Wal ardu madadnaha wa alqaina fiha rawasi wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij. Itu yang ketujuh kan? Tidak kamu nampak bumi luas. Sebentar. Kemudian ada gunung-gunung yang menjadikan bumi tegak. Tak ada mundur. Tak ada binasa. Menahan angin-angin yang kuat tu. Gunung-gunung tu sebagai pasak bumi. Tak nampak ke? Kemudian di atas itu dapat pokok-pokok yang mengandungi buah-buahan yang cantik-cantik, yang sedap-sedap dulu. Negara ini bunyinya lain buahnya, negara China lain buahnya, negara Turki lain buahnya, negara Arab lain buahnya, negara Afrika lain buahnya. Tak mendapat ke? Allah jadikan bumi ini luas terbentang, dan di atasnya banyak pokok-pokok yang mengandung buah-buah yang hebat. Itu yang ketujuh. Yang ke-8, satu pemandangan yang dan peringatan bagi setiap orang yang mau kembali. Siapa yang nak ingat tu dia tahu. Ingatan itu. Tabsiratan wa dzikra likulli 'abdin munib. Kata Allah. Yang ke-8, yang ke-9, kami turunkan dari langit air yang membawa berkat. Kami tumbuhkan dengannya kebun-kebun dan biji-biji yang akan membawa hasil. Yang ke-9. Apa dia? Tengok ayatnya. Wan nahla basiqati laha tal'un nadid. Kau kan itu. Wa nazzalna minas samaa'i ma'an mubarakan fa ambatna bihi jannatin wa habbal hasid. Bunyi ayatnya. Mana dah saya baca tadi? Kamu tak nampak ke? Kami turunkan dari langit. Ayo, naik tengah turun ayo dari langit tu. Yang membawa berkat. Ayo tu membawa berkat kerana dia menyuburkan bumi. Dan bumi tersebut boleh ditanam pokok-pokok. Dan pokok-pokok itu mengeluarkan buah-buah dan kita boleh makan buahnya. Kami tumbuhkan dengannya kebun-kebun dan biji-biji yang akan membawa hasil. Ada buah-buahan, ada royan, ada cempedak, ada nangka, dan biji-bijian tu ada padi, ada gandum. Boleh buat makanan. Itu yang ke-9. Yang ke-10, pohon-pohon kurma yang tinggi-tinggi mempunyai mayang bertumpuk-tumpuk. Pohon kurma yang tinggi-tinggi itu.
wan nahla basiqatil laha qal'un nadid. Kan punya ayat Qurannya. Karena itu pohon-pohon kurma yang tinggi-tinggi mempunyai mayang yang bertumpuk-tumpuk. Yang sebelah ayatnya. Sebagai pemberian bagi hamba-hamba kami yang kami bagi free. Tak kena duit pun. Jadi yang kita nak ambil kebun orang kena duit kan. Tapi tuan kebun tu free je. Tumbuh buah kurma tu. Sedap tu, manis tu. Sebagai pemberian bagi hamba-hamba kami. Dan tanah-tanah yang mati tu, mula-mula mati, Allah turun hujan jadi hidup balik, subur balik tanah tu. Kami hidupkan. Demikian pula lah kebangkitan dan dari kubur itu. Kalau macam itu pun Allah boleh buatkan orang yang dah mati dalam kubur tak boleh bangkit pula. Tengok apa ayatnya. Ayatnya apa? Rizqan lil ibad wa ahyayna bihi baladan maita wa ahyayna bihi baladan maita baladan maita kadzalikal khuruj. Itu ayat punya ayatnya. Itu yang ke-11. Kalau itu Allah boleh buatkan orang nak dari kubur boleh bangkit. Sebenarnya ayat 11, demikianlah Al-Quran. Allah mengajak kita. Al-Quran mengajak untuk beriman dengan Allah, bahawa apa saja pun Allah boleh lakukan. Tak mustahil bagi Allah. Mengajak kita ni supaya percaya Allah itu berkuasa segala-galanya dengan ajakan yang disertai dengan fakta. Tengok kenyataan kita nampak sendiri. Allah suruh kita tengok, nampak ke tak yang berlaku. Ada tak saja lagi buah-buahan, hujan turun dari langit pula dari tiang, dari beruntuk-untuk, gunung-gunung jadi pasak bumi, keluar buah-buahan macam-macam. Di Timur Tengah keluar buah anggur. Di Eropah banyak buah apple, buah apa? Buah limau dan sebagainya. Macam-macam. Di sini buah limau. Komentar nampak kan? Masing-masing tempat, masing-masing jenis buahnya berbeza-beza. Untuk satu Melayu. Di Malaysia ni terkenal dengan durian. Masalahnya yang sebenarnya bukan bantahan, tetapi mereka orang-orang kafir itu tak memikirkan. Orang kafir itu tak mau berfikir. Bukan masalahnya membantah sangat. Dia tak boleh gunakan otak untuk berfikir. Lepas itu dia tak mau beriman dengan Allah. Kalau mereka berfikir pasti percaya juga. Kalau dia mau fikir-fikir mesti itu. Banyak orang yang ceria, kawan, profesor, saintis, banyak menerima Islam. Kerana mereka buat kajian. Kaji yang betul weh. Quran cakap betul. Tepat tadi yang tadi yang meleset dari kebenaran. Dan mereka banyak masuk Islam. Yang banyak masuk Islam itu padri, saintis, profesor. Mereka dapat kajian dan dapati apa yang Quran itu benar mereka. Di mana Tuhan tahu? Padahal kalau sebutnya 1500 tahun sudah. Sampai ke langit. Nyata kebenarannya. Tak ada meleset tuan-tuan. Dan dunia ini memang mempesona dengan harta kekayaan dan beberapa kesenangan yang ada padanya. Itu ayat yang ke-11 tadi. Yang ke-38. Ke-38. Langkah yang kalian lain itu tak ada sangkut paut dengan akhirat. Yang ada sangkut paut dengan akhirat, ayat 38. Bagi Allah, sesungguhnya itu adalah peringatan bagi orang yang mempunyai hati. Kalau mau berfikir, hati itu bukan merasa saja, dia berfikir. Otak tu. Allah bagi kita otak yang boleh berfikir. Allah bagi kita hati yang boleh merasakan. Allah bagi kita badan yang boleh menentu, kita boleh jalan ke kemari, mata boleh melihat, telinga boleh mendengar. Itu semua Allah bagi semua tu. Sesungguhnya itu adalah peringatan bagi orang yang mempunyai hati yang boleh berfikir, atau yang dapat mempergunakan pendengaran dan
suka memperhatikan. Tengok melihat juga Allah perintah tu kan. Kamu tak nampak kan? Awalam yarau anna. Semua Allah kamu tak nampak kan? Tengok apa kata Allah. Walaqad khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin wa ma massana min lughub. Ada tengok najinya ni ada sini dia ya. Sesungguhnya itu adalah peringatan. Peringatan dari Allah. Walaqad khalaqna samawati wal ard. Allah jadikan langit dan bumi. Wa ma bainahuma dan barang di antara keduanya fi sittati ayyam dalam 6 masa. Itu lagi ya. Atau yang dapat mempergunakan pendengaran dan suka memperhatikan. Itu kita perhati langit dan bumi tu. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzaban nar. Allah cabar manusia, yaitu mereka yang memerhati kejadian langit dan bumi dan barangnya di antara keduanya dan berkata, maha suci kau, kamu jadikan benda ini tidak sia-sia. Apa saja yang terjadi tak pernah sia-sia. Ke-38 perhatikan pula ayat yang sebelumnya, yang sudah kita baca dulu, iaitu ayat yang ke-15. Apakah kami lemah dengan penciptaan pertama? Allah ada cipta yang pertama, lemah kan? Ayat yang ke-15 ni, tengok ya. Allah ada cipta benda yang pertama tu, lemah kan? Tengok. Afa'alina bil khalqi awal bal hum fi laysim min khalqin jadid. Itu ayat 15. Tapi apa? Apakah kami lemah? Kami lemah kan? Apakah kami lemah bihal membuat sesuatu? Apakah kami lemah ni? Apakah kami lemah katanya? Apakah kami lemah dengan penciptaan pertama? Tetapi mereka masih saja ragu tentang penciptaan yang baru. Yang dulu mungkin mereka cipta, yang baru ni lagi senang bagi Allah, tak susah ya. Iaitu akhirat. Allah bagi alam baru, Allah bagi matahari lain, bumi lain, pokok lain, makanan lain, semua Allah tadi ciptakan alam yang baru. Bukan alam yang lama ni. Alam yang lama tu yang musnah dah. Kalau terbukti dengan bukti-bukti yang nyata bahawa Tuhan sudah sanggup menciptakan alam luas yang sekarang, tengok alam sekarang Allah boleh cipta, punya luas lah. Seluruh dunia itu tengok di Eropah macam mana keadaannya, di China macam mana keadaannya, di Jepun macam mana keadaannya, di Afrika macam mana keadaannya, di Australia macam mana keadaannya. Itu Allah cipta, lalu Allah buat betapa nak mencipta satu benda yang baru lagi mudah gitu kan. Dah terbukti, kita nampak bukti-bukti yang nyata bahawa Tuhan sudah sanggup menciptakan alam luas yang sekarang. Kenapa mereka masih ragu tentang kesanggupan Tuhan menciptakan alam akhirat itu nanti? Lagi senang begitu, kerana dia sudah hadir pun senang. Nampak kita, kalau dulu boleh cipta, takkan akan datang dari Allah cipta, kerana Allah tu istilah belajar dalam tauhid, Maha berkuasa, boleh menciptakan, boleh tidak menciptakannya. Di antara sifat Allah tu qudrah penting berkuasa. Maka sudah terang dengan bersuluh, ada sudah terang bersuluh lagi dengan bersuluh matahari bahawa akhirat itu pasti ada. Jangan ragu tentang akhirat, dia mesti ada. Tidak dapat diragukan sedikit pun. Yang masih ragu apa lagi yang tetap mendustakannya sudah pasti yang diseksa tanpa kasihan. Dan nampaknya nyata, terang, otak boleh fikir, mata dah tengok, telinga dah dengar,
masih tak percaya lagi. Itu akan dikira ya. Sebab Allah janji walladzina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun, kata Allah. Dan mereka yang kufur, yang ingkar dan mendustakan ayat-ayat kami, mereka itu yang menjadi penghuni neraka, kekal mereka di dalamnya selama-lamanya, kata Allah ya. Ya. Dia akan cakap, bila Allah menyeksa tanpa rasa kasihan terhadap orang-orang yang ragu dan mendustakan itu, nanti di akhirat jangan sekali-kali disangkakan bahawa Allah anaknya. Allah tak pernah mengenai Allah bagi amalan. Kamu kufur, kamu dustakan kami, kamu akan masuk neraka kekal abadi selama-lamanya. Tujuh neraka Allah sediakan. Kalau tanda hendak syurga, kena beriman dengan Rasul. Karena Allah kabar banyak ayatnya. Walladzina amanu wa 'amilus solihati ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun. Dan mereka yang beriman dan beramal soleh, mereka itulah yang menjadi penghuni syurga, kekal mereka di dalamnya selama-lamanya. Allah janji syurga tu. Jadi baik namanya wa'ad. Yang jahat namanya wa'id. Allah tu janji baik ada, dia jahat ada. Bila Allah menyiksa tanpa rasa kasihan terhadap orang-orang yang ragu dan mendustakan itu, nanti di akhirat jangan sekali-kali disangka bahawa Allah anaknya. Allah tak pernah menzalimi siapa. Anaknya terhadap hamba-hambanya. Allah tidak anaknya, sebab Allah sudah peringatkan, sudah beri peringatan dah. Begini rupa dengan perantaraan Rasul dan Al-Quran itu yang anaknya. Yang anaknya diri sendiri menaik ke diri dia. Yang anaknya ialah orang kafir yang disiksa itu. Dia yang terinanya. Dia orang yang tertipu menang. Orang kafir bukan tertipu ya. Yang urut, yang terpedaya. Berulang-ulang Allah memberi peringatan. Dan berulang-ulang pula Allah mengatakan dalam Quran bahawa Allah tidak anaknya terhadap hamba-hambanya. Kalau Allah bagi syurga itu tanda rahmat Allah. Kalau Allah bagi siksa itu tanda Allah tu adil. Keadilan Allah. Tidak anaknya terhadap hamba-hambanya. Hamba-hamba hanya hamba-hamba itulah yang anaknya terhadap diri mereka sendiri. Di dalam mengambil keputusan, orang-orang kafir itu tidak diizinkan berbicara. Udah dalam akhir tak ada apa cakap dia. Tidak diizinkan berbicara, mengemukakan alasan-alasan kenapa mereka mendustakan, sebab sudah cukup segala bukti. Dunia yang nampak buktinya. Kebenaran Allah Ta'ala, kebenaran Quran, kebenaran Islam itu sendiri. Kenapa kamu jangan ikut? Kamu yang salah. Allah dah kata apa-apa. Segala bukti dan saksi. Allah meneropong gerak-geri mereka sampai detik. Sejak saat Allah nampak apa dia buat. Sampai detik ditugaskan dua malaikat kiri dan kanan yang mencatatkan kepada masing-masing mereka. Yang mencatatkan kepada masing-masing mereka diberikan buku catatan. Semua lengkap, buku catatan yang lengkap. Yang masing-masing mereka diberikan buku catatan yang lengkap. Mereka dapat membacanya. Buku catatan semua dapat membacanya. Apa kita buat semua ada baca. Yang minum bakor ditulis tu. Dia minum apa ada tulis belakang tu. Dia zina ada tulis belakang tu. Kerana ada dua orang malaikat sentiasa ada. Allah nak kamu orang. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Tuhan sentiasa ada dua orang malaikat yang di sini kamu. Mereka seorang lagi namanya katiman, kiraman, seorang lagi namanya katibin. Kiraman itu yang paling mulia. Katibin dia mencatat. Wa ya'lamuna ma yu'marun. Dia tahu je apa yang kamu lakukan dalam dunia ini. Everything you do in this world will be accounted for. Nothing you can do at all. Jadi nak faham tu? Masing-masing diberikan buku catatan lengkap yang pernah mereka lakukan. Ditimbang
beratnya. Itu ada neraca besar-besaran menimbang berat nilai dosa dan pahala. Ditimbang beratnya dengan yang pernah yang hal-hal yang sebesar biji sawi pun, walaupun musuh jauh yang kena jemah, tak akan ketinggalan. Apa pun semua akan jemah. Satu tak ketinggalan. Summa tus'alunna yawma idzin 'anil na'im, kata Allah ya. Untuk apa lagi mereka berbicara menemukan alasan, sekalipun masing-masing mereka diizinkan berbicara, mengemukakan alasan. Toh ni, takkan masing-masing mereka tak ada yang mau berbicara. Boleh bicara, tak nak bicara. Sebab sudah terang semua itu, tak apa nak bagi alasan. Terserah nanti kita pergi itu. Dan kita yang ikat, bukan cara Allah akan bawa nak bagi tak ikut. Sebab sudah terang semua alasan mereka akan gugur dengan sendirinya, tak terima Tuhan. Oleh kenyataan dan bukti-bukti serta saksi-saksi yang sangat dipercayai dari awal itu. Dia dalam perkara di hadapan Mahkamah Agung Allah itu, Mahkamah Agung Allah, hakimnya Allah. Rupanya dipergilirkan antara masing-masing Rasul dengan para pengikut mereka. Rasul dari pengikut di sana. Allah tanya, sudahkah kamu sampai ke salah itu perintah kamu sampai ke umat kamu? Ya, sudah ya Allah, semua sudah jadi saksi. Tak apa disangkal ya. Semua Rasul itu dari Nabi Adam sampai kepada Nabi kita Muhammad SAW, semua akan ditanya satu tentang tugas yang dilakukan oleh mereka, yang diamanah oleh Allah kepada mereka. Semua akan ditanya. Saya satu yang yang meninggalkan apa yang diperintah oleh Allah. Semua tanya sifat Rasul itu 4 ya. Yang pertama siddiq, yang kedua amanah, yang ketiga tabligh, yang keempat fatanah. Yang pertama benar. Apa yang sampai kepada Rasul itu benar, bukan benda salah. Yang kedua amanah, kepercayaan, tak pernah Rasul itu khianat. Yang ketiga tabligh, menyampaikan, semua disampaikan kepada Rasul. Yang keempat fatanah, dijadikan Allah itu, Rasul itu bijaksana, boleh melawan hujah-hujah orang kafir. Hujah-hujah Fir'aun dilawan oleh Nabi Musa, hujah Namrud dilawan oleh Nabi Ibrahim dan sebagainya. Semua itu namanya fatanah. Dalam berperkara di hadapan Mahkamah Agung Allah itu, rupanya dipergilirkan antara masing-masing Rasul dengan para pengikut mereka menurut urutan yang ditetapkan. Itu pulang kepada Allah Taala. Bani satu, umat satu. Akhirnya umat kita Muhammad SAW dengan para pengikut mereka menurut urutan yang ditetapkan oleh Allah sendiri. Dipanggil Allah Nabi Musa, dan pengikut-pengikutnya untuk diadili. Kemudian dipanggil pula Nabi yang lain, ada para pengikut-pengikutnya. Begitulah seterusnya, itu pulang kepada Allah SWT. Akhirnya berakhirlah dengan pembalasan. Dan dipanggil, ditayangkan apa yang terlibat oleh mereka. Kemudian baru dibalas. Jahat kepada jahat. Kita dah tengok peristiwa Isra dan Mi'raj itu ada nama. Banyak balasan-balasan. Orang mengumpat begini balasnya, orang tak semayang begini balasnya, orang berzina begini balasnya, macam-macam. Akhirnya berakhirlah dengan pembalasan ke syurga atau ke neraka. Lebih baik ke syurga. Tentang syurga dan neraka itu ini berulang-ulang kali dalam seluruh surah-surah Al-Quran dinyatakan dan diperingatkan oleh Allah. Itu juga yang tadi apa? Walladzina amanu wa 'amilus solihati ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun. Kata Allah ya. Dan mereka-mereka yang beriman dan beramal soleh, mereka itu yang jadi penghuni syurga, kekal mereka di dalamnya selama-lamanya. Juga. Dan akhir Allah juga. Walladzina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah dah janji syurga dengan mereka.
Sama kalau kita tahu juga, sangat hebat, sangat cantik, sangat menawan, namun tak berusaha untuk dapat syurga. Datang neraka tidak sah, ya. Namun tak berusaha untuk mengelakkan diri dari masuk neraka. Kenapa buat? Allah dah jadi kali hukum. Wajib, haram, sunat, makruh, harus. Kenapa tidak kecil-kecilah? Yang wajib kenapa tak buat? Yang haram kenapa buat juga? Yang sunat kenapa tak nak buat? Yang makruh kenapa buat juga? Yang harus kenapa tak jadi ibadah? Apa alasan kita berhadapan Allah Ta'ala? Akhirnya berakhirlah dengan pembalasan ke surga atau neraka. Tentang surga dan neraka ini berulang kali dalam seluruh surahnya. Surah Al-Quran itu berulang kali tentang surga dah. Dinyatakan dan diperingatkan oleh Allah hampir setiap lembaran, setiap muka surat, hampir setiap lembaran kitab suci di Al-Quran tertera di antaranya tentang surga dan neraka. Banyak ayat-ayat tentang surga, banyak ayat-ayat tentang neraka. Pilih bila dah. Dan Allah dah kata, Inna hadainahu sabil imma syakiran wa imma kafura. Kata Allah, sesungguhnya kami tunjuk kepada kamu jalan, sama ada kamu nak jadi orang syukur atau nak jadi orang kufur. Nak syukur ni jalannya, beriman dengan salih. Dapat syurga, 8 syurga Allah sediakan. Yang pertama namanya Jannatul Firdaus, yang kedua namanya Jannatul Adnin, yang ketiga namanya Jannatul Ma'wa, yang keempat namanya Darussalam, yang kelima namanya Jannatul Na'im, yang keenam namanya Jannatul Khuld, yang ketujuh namanya Jannatul Jalal, yang ke-8 namanya Jannatul Qarar, Qafru Al-Huruf. 8 syurga. Dan Allah sendiri ketujuh neraka. Yang pertama namanya Jahannam, yang kedua namanya Jahim, yang ketiga namanya Saqar, yang keempat namanya Sa'ir, yang kelima namanya Khutamah, yang keenam namanya Hawiyah, yang ketujuh namanya Ladha. Pilih mana? Nak syurga ni jalannya, nak neraka ni jalannya. Allah dah kata, pilih. Allah dah bagi peringatan. Jadi jangan salahkan Allah nanti. Allah akan zalim. Allah tak pernah mengenai hamba-hamba dia. Terus mana? Ya? Banyak saja syurga tentang neraka dalam Quran tu. Kitab-kitab suci yang lainnya yang pernah diturunkan Allah kepada Rasul-Rasul sebelum Muhammad SAW. Ada juga kita dulu, iaitu Taurat, Injil, Zabur, dan juga risalah-risalah yang turun kepada Nabi-Nabi sebelum itu. 114 buah semuanya. Semua ada cerita-cerita tentang neraka. Al-Quran dengan ayat-ayatnya menghidupkan akal fikiran. Tutup fikir. Afala tatafakkarun, kata Allah. Apakah kamu tak dapat berfikir? Afala taqilun, apakah kamu tak ada akal? Afala tatadhakkarun, apakah kamu tak boleh dapat peringatan? Termanya Allah suruh kita fikir. Itu Allah bagi kita akal. Allah bagi kita 4 sumber, 4 perkara. Yang pertama akal, boleh fikir. Yang kedua biasa ni, boleh melakukan perkara-perkara kehidupan, boleh berjalan, boleh bekerja, boleh masak, boleh berlari, boleh main badminton, itu jasad kita ni. Yang ketiga apa? Roh. Roh tu boleh buat kebaikan, boleh sembahyang, boleh baca Quran, boleh zikir, boleh pergi haji, boleh pergi umrah. Itu roh. Roh tu pernah menengok Allah. Dan yang keempat nafsu. Nafsu tu mengajak kepada kejahatan. Ingat, nafsu tu selalu mengajak kepada kejahatan. Innan nafsal ammaratum bisu, kata Allah. Sungguhnya nafsu amarah itu sentiasa menyeru kepada kejahatan. Mari kita menari, itu nafsu ya. Mari kita minum arak, itu nafsu tu. Mari kita berjoget, itu nafsu ya. Mari kita berzina, itu nafsu lagi. Mengajak orang buat jahat. Nafsu ada 7 peringkat. Ada 7 jenis nafsu. Yang pertama nafsu amarah, paling rakus. Yang kedua nafsu lawamah. Lawamah tu ada baik sikit, tapi tak tahan lama. Kalau dia semayang sekejap dia betul dah semayang balik. Itu lawamah, turun naik. Yang tiga namanya mulhimah. Mulhimah tu yang dia tetap, tapi hati tak sonok. Dia semayang tak tinggal, tapi tak sonok.
Ngaji tak tinggal, tapi tak sono. Baca Quran tak tinggal, tapi tak sono. Fikir luar-luaran ada. Itu mulhimah, dapat ilham. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha, kata Allah. Diberi ilham kepada mereka ke arah kejahatan dan juga ke arah kebaikan. Itu mulhimah. Yang keempat, mutmainnah. Itu tenang. Itu yang dijamin syurga. Kalau nafsu kita sampai ke tahap mutmainnah, dijamin syurga. Apa kata Allah? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, kata Allah. Wahai mereka-mereka yang memiliki nafsu mutmainnah, kembali kamu kepada Tuhan kamu dalam keadaan redha dan diridhai. Masuklah kamu ke dalam golongan hamba-hambaku dan masuklah kamu ke dalam syurga. Kalau tidak masuk syurga, kalau kau nafsu mutmainnah. Yang kelima namanya radiyah. Itu tinggi lagi lah. Yang keempat namanya yang keenam namanya apa? Ada 7 semua. Yang keenam namanya mardiyah. Allah redha dengan dia. Jadi radiyah itu dia redha dengan Allah, mardiyah itu Allah redha dengan dia. Tinggi lagi makanya. Dan yang 7 namanya kamilah. Kamilah itu sempurna. Oke, itu maksudnya. Kita yang mana? Saya yang mana? Tentu yang mana? Kuba yang mana? Ya? Tentu. Sekali lagi kita kecil ya. Al-Quran dengan ayat-ayat yang menghidupkan akal, pikir, akal fikiran, perasaan hati, jiwa dan seluruh kesedaran yang ada di tubuh manusia, agar manusia dapat menangkap kepastian yang pasti akan terjadi terhadap diri mereka masing-masing. Mereka tahu apa datang. Sudah masuk laki tahu, sudah masuk juga pun tahu. Masing-masing itu tentang diri masing-masing. Akhirnya Allah berfirman, hindarkanlah dirimu dan keluargamu dari api neraka. Akhirnya Allah berfirman, jauhkan diri kamu dan keluarga kamu dari api neraka. Jangan sengaja nak mencari neraka ya. Baik. Jadi mudah-mudahan kita faham ya. Sekian untuk malam ini. Sebelum saya tutup, ada siapa-siapa nak bangkang? Has anybody got any objection? No objection. Alhamdulillah. Setuju lagi lah. Okay. Kalau setuju, has anybody got any problem to ask? Ada masalah untuk nak tanya? Tak ada juga. Kalau tak ada juga, maknanya dapat lagi dulu. Jadi itu surah Qaf ya. Surah Qaf. Menceritakan tentang syurga, menceritakan tentang neraka. Dan menceritakan bahawa Allah ada bagi peringatan. Jadi kalau kamu masuk neraka juga bukan salah Allah. Kamu yang salah. Kamu yang mengenai diri bukan Allah itu mengenai hamba-hamba ya. Sekian dulu tuan-tuan dan saudara sekalian. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimin.